Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah Ta'ala yang telah pertemukan kita pada pengajian Tazkirah Syawal yang pada hari ini tanggal 11 hari bulan Syawal dan bersamaan dengan tanggal 3 hari bulan Jun tahun 2020. Ya tuan-tuan dan puan-puan semua, apa khabar? Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah panjangkan umur dalam sihat walafiat, ditanamkan iman dan taqwa, dibukakan pintu ma'rifat, disembuhkan semua penyakit zahir dan penyakit yang batin, dan dimatikan kita semua dalam iman, dalam Islam, dalam husnul khatimah, dan dipertemukan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya para jemaah sekalian, saya ucapkan Assalamualaikum dan juga saya ucapkan Waalaikumsalam di atas kiriman-kiriman daripada para jemaah sekalian mengucapkan salam. Jadi saya pun jawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya para jemaah, syukurlah kepada Allah di saat kita berada dalam keadaan circuit breaker ataupun lockdown, tapi kita dapat memanfaatkan masa yang diberi oleh Allah Ta'ala sebagai bekalan kita dalam mentaati perintah Allah Ta'ala. Ya tuan-tuan dan puan-puan, pada pelajaran semalam kita sudah mula memasuki dalam pengajian menghalusi solat. Kita dah selesai daripada membicarakan bab akidah dan pada semalam kita sudah mulakan dengan menghalusi solat dalam bab syarat-syarat solat. Yang pertama syarat solat ialah kita bersuci daripada hadas besar dan daripada hadas kecil. Dan kita telah mengatakan suci daripada hadas besar itu ialah dengan kita mandi hadas besar bagi orang yang berjunub ataupun orang perempuan yang baru bersih daripada haid ataupun nifas. Dan demikian pula bagi orang yang berhadas kecil, iaitu yang tidak dalam keadaan berwuduk, untuk menghilangkan hadas kecil itu hendaklah dia berwuduk. Dan kita telah mengatakan wuduk itu ada 6 rukun. Jadi 6 rukun itu yang pertama ialah niat. Waktu kita membasuh muka kita, saat pertama kita basuh tu kita pun jatuhkan niat. Jadi selagi kita tak niat, belum sah lagi wuduk kita. Itulah rukun pertama, niat. Dan rukun yang kedua, dan niat itu ialah mengatakan aku berwuduk ataupun aku mengangkat hadas kecil kerana Allah. Dan demikian juga yang kedua ialah membasuh muka. Muka telah kita sebutkan daripada hujung anak rambut kita, di ubun-ubun kita, di atas dahi, sampailah kepada dagu kita, daripada telinga kanan sampailah telinga kiri. Jadi telinga tak masuk, tapi sunatlah kita lebihkan supaya kita confirm, yakin yang kita sudah merangkumi yang wajib. Dan demikian juga daripada rukun kita katakan dalam kita membasuh muka, kalau orang yang berjanggut, janggutnya tu halus ataupun jarang macam saya ni, yang boleh nampak ke belakang janggut ini kulit, warna kulit, maka itu diwajibkan dibasuh setiap helai rambutnya. Tapi kalau sekiranya janggut tu tebal, maka tak nampak warna kulit belakang janggut dia, maka sunatlah dia mencelah-celahkan dengan jarinya akan janggut tersebut. Dan kita telah mengatakan juga, jadi kalau sekiranya wajibnya tu iaitu rukun pertama berniat, keduanya muka, ketiganya membasuh 2 tangan sampai ke siku, daripada tangan jari-jari kita selang-selangkan dia, dan kuku kita pun di bawah kuku pun masuk air dan sampailah ke siku. Dan begitulah kita ulangkan 3 kali kanan, 3 kali kiri. Dan demikian pula iaitu yang keempatnya hendaklah kita menyapu kepala kita. Sapu kepala kita. Sekurang-kurangnya 3 helai rambutnya kita basahkan. Kita kena sapu, kita gerakkan dia. Bukan hanya kita tampal air, tidak ya. Jadi kita gerakkan dia. Walaupun sedikit tapi sudah kena rambutnya atau kepala yang botak licin, bahagian kepala tu disapukan dia sikit. Nah, di sini timbul soalan bagaimana orang perempuan. Orang perempuan dia pakai telekung. Jadi apabila dia nak ambil wuduk tempat orang ramai, macam mana dia nak buka telekung? Dia tak payah buka telekung, cuma dia longgarkan sikit ke depan dan masukkan jari tangan dia ke dalam dan sapu sikit saja. Sudah memadainya. Ya, nada pun dengan dia hanya letakkan air atas telekung, itu tidak cukup lagi. Itu tidak sah. Kerana dia belum lagi menyapu kepala, sebab dia itu menamakan menyapu atas telekung. Jadi itu belum lagi memenuhi akan rukun berwuduk. Dan demikian juga rukun wuduk yang kelimanya ialah membasuh 2 kaki sampai ke buku lali.
sampai ke buku lali. Jadi kita pastikan jari-jari kaki kita semua tu kalau ada yang rapat, wajib kita selang-selangkan dia dengan anak jari tangan kiri. Sebab apa? Kalau sekira air tak masuk antara jari-jari kaki itu, maka tak sah dia punya wuduk dia. Kalau ada orang tak boleh membongkok kerana dia ada patah kaki, lutut sebagainya, dia tak boleh bongkok. Apa dia nak buat? Maka mungkin dia akan ambilkan kayu yang boleh digunakan untuk dia garuk badan dia atau rotan untuk bantu dia menyelang-nyelangkan jari-jari kaki dia tu supaya dimasuki oleh air. Kena wajib diusahakan juga, ya. Begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan dalam masa wuduk. Dan yang kelima, keenamnya ialah tertib. Tertib tu maknanya mengikut susunannya. Jadi kalau dia basuh muka, kemudian terus dia sapu kepala, kemudian dah basuh kaki, tangan belum lagi basuh. Kalau itu dia kena masuk balik, basuh tangan, sapu balik kepala dan cuci kaki. Nah, demikian pula kalau ada orang masalah yang dia kena luka. Lukanya itu sampai dia perlu pada bandage ataupun plaster. Macam mana dia nak berwuduk? Di sini kita lihat, kalaulah sekira boleh dibukakan plaster dia, dibukakan dia punya bandage dia untuk dia berwuduk, maka dengan itu sahlah. Kemudian dia pakai balik. Tetapi andai kata kalau sekiranya dia tutup dia punya jari dia ataupun anggota dia tu dengan bandage ataupun dengan plaster yang tak boleh dibuka, ataupun kalau dibuka lambat nanti sembuhnya atau bertambah sakit dia, maka di sini apakah caranya? Ini juga termasuk dalam masalah orang yang patah, ya, yang mana dia dibungkuskan tangan dia, ya, nauzubillah, atau kaki dia dibungkuskan dia, ya. Jadi di sini dalam pahaman kita, alim-alim ulama kita mazhab Syafi'i rahimahullah taala, kalaulah sekiranya anggota yang dibungkus ataupun yang plaster tu daripada anggota yang wajib kita bertayamum. Bertayamum tu anggota yang wajib mana? Iaitu muka dengan tangan, ya. Jadi kalau luka itu yang ditampal, yang tak boleh dibuka, disimen, maka dengan itu dia hanya membasuh mana anggota yang bersih, yang nampak, yang sihat, dan yang mana luka disapukan saja atas dia. Disapukan saja atas dia. Tetapi dalam masalah apakah nanti dia wajib mengqadakkan salat dia atau tidak, itu ada pendapat ulama dalam mazhab Syafi'i, wajib dia mengqadakkannya. Kerana dia tidaklah kita katakan memenuhi syarat menyapu ataupun mencuci anggota wuduk. Tetapi sebagian ulama mengatakan andai kata kalau dia kita kata berbalut, sebelum dia balut tu dia sudah ambil wuduk, dia ambil wuduk dulu, dia kemudian lepas tu dibalutkan dia ataupun disimenkan dia, maka dengan itu dia hanya cukuplah menyapukan air atasnya, dan mana anggota yang sihat tu dibasuhkan dia, maka dengan itu sahlah salatnya dan tak wajib dia qada. Jadi kalau bolehnya sebelum dia nak disimen, dia ambil wuduk dahulu. Jadi dengan itu apabila dia disimen, mana anggota dia tu yang dalam simen tu sudah dalam keadaan wuduk, dan apabila dia nak ambil wuduk untuk nak salat, dia cuma sapukan air atas anggota yang disimen itu. Yang mana yang sihat dibasuhkan seperti biasa. Itulah hukumnya bagi orang yang berbalut, ya, maupun disimen atau diplaster. Dan demikianlah para jemaah sekalian, kalaulah sekiranya yang disimen atau yang diplaster tu bukan pada anggota wuduk, bukan pada anggota muka dan tangan, bukan anggota tayamum, seperti kita kata patah kaki dia, lutut dia, disimenkan dia. Jadi macam manakah cara dia? Dia berwuduk macam biasa, bila sampai bab kaki yang nak disapu tu air tu atau cuci dengan air tu, maka kaki dia tu sudah ditutup dengan simen, maka di sini dia gantikan dengan tayamum. Dia tayamum, aku bertayamum untuk mengharuskan aku solat kerana Allah. Kemudian sapu muka dia dan tangan dia sapukan. Itu cara tayamum akan kita bicara kemudian. Dan kemudian dia sapulah atas tempat luka dia itu dengan air yang telah dibalut. Itu pada satu pendapat yang demikian. Soalannya, apakah wajib dia diqadakkan salat ke tidak?
Maka berkata Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, tak perlu dia qadakan salatnya. Tetapi ada sebahagian besar alim ulama mazhab Syafi'i mengatakan wajib qada salatnya. Jadi itu pun ada perbezaan pendapat ulama. Kalau kita dapat mengqadakannya itu lebih baik, tetapi kalau tidak, maka kita boleh berpegang pada pendapat Imam Nawawi yang mengatakan tak perlu kita qadakan dia. Adalah perinciannya lebih dalam lagi, tak perlu saya bicarakan, nanti pening kepala kita yang mendengarkannya. Saya cuma ambil yang basic dan go direct to the point. Jadi begitulah dia para jemaah sekalian, mengenai kita yang dalam berwuduk itu anggota itu tertutup dengan plaster ataupun dengan simen atau sebagainya. Adapun kalau sekiranya kita mengatakan tertib mengikut susunan, setelah dia membasuh kepala dia, sepatut dia basuh kaki, tetapi kemudian dia dapat panggilan telefon, kemudian panggilan telefon dia itu makan masa. Apakah sini terputus dan dia wajib ulang balik sebelum basuh kaki itu? Jawapan dia melihat kepada anggota yang terakhir. Anggota terakhir yang dia basuh ialah basuh kepala. Kalau basuh kepala itu masih lagi basah, maka dia boleh sambung. Walaupun sudah lewat agak 5 minit, 10 minit, dia boleh sambung untuk basuh kaki dia. Tapi kalau anggota terakhir dia tu, iaitu rambut dia tu sudah kering, maka dia tak boleh sambung lagi basuh kaki dia. Dia hendaklah mula daripada awal. Kerana sudah terputus dia punya tertib dia dalam melakukan berwuduk itu. Jadi saya ulangi sekali lagi. Kalaulah sekiranya ada orang berwuduk, tengah-tengah dia berwuduk, dia ada panggilan telefon, ataupun dia pergi ke pintu untuk bukakan pintu orang datang. Jadi sekarang ni dia pun nak sambung balik dia punya wuduk dia. Apakah boleh dia sambung saja atau dia ulang balik? Jawapannya, kalaulah anggota terakhir yang dia basuh itu masih basah-basah, masih ada kesan wuduk, maka dia sambung saja. Kalaulah sekiranya anggota terakhir dia basuh itu sudah kering, maka dia tak boleh sambung, dia kena mulakan daripada awal. Begitu caranya kalau sekiranya orang yang terputus di tengah-tengah masa dia berwuduk. Jadi kalau sekiranya kaki dia berdarah, darah ini dianggap sebagai najis. Tapi darah itu kalau taklah disengajakan kerana dia luka. Dia basuh kaki dia seperti biasa. Kemudian lepas tu dia tampalkanlah dengan plaster sesuatu untuk menahan darah itu keluar. Dan kemudian diteruskanlah membasuh apa anggota yang perlu dibasuh lagi. Jadi di sini walaupun nampak dia terganggu masa dia, tetapi selagi anggota terakhir yang masih basah, tidaklah memutuskan dia punya wuduk dia untuk sambung membasuh anggota yang berikutnya. Begitulah caranya. Jadi tengah-tengah dia berwuduk, nak basuh kaki, hingus pula meleleh. Dia pun hembuskan hingus. Dia hembuskan hingus. Kemudian dia basuhlah kaki dia. Ini tak memutuskan dia punya cara berwuduk. Baik tuan-tuan dan puan-puan, itu sedikit sebanyak dalam masalah berwuduk. Nah, sekarang kita akan masuk pula tentang sunat-sunat dalam berwuduk. Jadi kita telah mengatakan tentang wajib atau rukun wuduk 6 perkara. Iaitu niat, basuh muka, cuci tangan sampai ke siku, sapu kepala, dan kemudian cuci kaki sampai ke buku lali, dan kemudian tertib mengikut susunan. Adapun sunat dalam berwuduk ialah pertama sekali kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum kita nak mulakan cuci tangan kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Tapi sudah setentunya kalau kita dalam tandas tak boleh menyebut nama Allah. Jadi jangan dibaca dengan lidah, tapi baca dalam hati. Tapi kalau kita berwuduk di tempat yang luar, seperti kita di masjid, ada tempat wuduk, kita bacalah Bismillahirrahmanirrahim. Atau di rumah kita, tandas kita tu berasingan dengan tempat wuduk kita. Berasingan tu, tandas tu maknanya tempat buang air. Buang air besar, buang air kecil. Itu berasingan. Jadi kalau berasingan, tempatnya kita tu washing hand tu, washing mesin, itu makna boleh kita baca Bismillah. Ini berasingan tu macam mana berasingan? Berasingan tu pintu yang lain, atau disekat dengan dinding, ataupun ada sekatan dengan cermin atau divider yang mengasingkan tempatnya tandas buang air sama tempatnya kita ambil wuduk. Itu sudah dikira berasingan. Walaupun dalam satu kamar bilik air. Itu bezanya tuan-tuan ya. Berasingan tu dengan artinya dia dipisahkan dengan sesuatu seperti tembok, ataupun dinding, ataupun divider. Itu sudah dikira berasingan, dan tempat washing hand tu kita boleh bacalah Bismillahirrahmanirrahim.
Dan sunat yang keduanya ialah kita membaca, jika tertinggal kita baca bismillah pada pertama, tengah-tengah kita beruduk baru teringat, aku belum baca bismillah. Sunat kita membaca bismillah sebagai menggantikan di awalnya tadi. Dan sunat yang kedua ialah membasuh dua tapak tangan. Ya, tapak tangan kanan dan tapak tangan kiri. Sunatlah kita membasuhnya sebelum kita berkomor-komor, ya. Jadi sunat kita basuh tapak tangan kanan 3 kali sampai ke pergelangan tangan, dan begitu juga yang sebelah kiri. Pada pelajaran semalam saya dah sebutkan, kalau kita basuh gitu saja tanpa ada niat tujuannya untuk kita berwuduk, maka tidak dikira pahala sunat. Habis macam mana ustaz? Kita kena niatlah aku berwuduk. Jadi dengan itu kita dikira pahala sunat. Tapi itu tak cukup. Nanti bila kita cuci muka, itu baru nak wajib niatnya waktu basuh muka. Tapi permulaan wuduk itu kita niatkan sebagai untuk kita masukkan dia dalam sunat-sunat wuduk. Kalau tidak, dia hanya jadi cuci tangan biasa sahaja. Dan sunat yang ketiga ialah kita berkomor-komor dengan memasukkan air ke dalam mulut, dan kemudian kita kocak-kocakkan dia, dan kemudian kita buangkan dia. Itu komor-komor. Itu sunatlah kita lakukan itu walaupun kita berpuasa. Walaupun kita berpuasa. Dan sunat yang keempat ialah kita menyedut air masuk dalam hidung. Masuk air dalam hidung, kemudian kita hembuskan dia balik. Itu sunat yang keempat. Dan di sini alim-alim ulama kita mengatakan adalah lebih afdal kita buat sekaligus. Berkomor-komor dengan masuk air dalam hidung. Seperti kita tak ada air, masuk sikit kat dalam mulut kita, dan kemudian tolak sikit ke hidung kita. Jadi dalam mulut kita kocak-kocak, di hidung kita hembus, dan kemudian mulut kita pun kita buang. Itu yang terlebih afdal. Kenapa? Menjimatkan air. Dan itulah yang paling baik sekali, ya. Kalau kita nak buat berasingan, itu tak menjadi salah. Dan sunat yang kelima pula, menyapu seluruh kepala. Kita dah sebutkan semalam bahawa dalam mazhab Syafi'i rahimahullah ta'ala, menyapu kepala itu cukup dengan kita hanya menyapu sekurang-kurang 3 helai rambut. Jadi 3 helai rambut dekat ubun-ubun rambut kita ni, kita tolak telekung kita atau serban kita, kita sapukan dia. Jadi serban kita ni, kita tolak sikit, kita sapukan dia. Sudah salah dia punya sapu kepala tu. Tetapi kalau sekiranya kita yang nak ambil sunat, yang bagusnya, kita sapu seluruh kepala kita. Jadi seluruh kepala kita itu ialah dengan kita basahkan tapak tangan kita, dan kita letakkan ubun-ubun rambut kepala kita, dan kita tolakkan dia sampai ke belakang, dan kemudian kita tolak balik sampai ke depan. Itu baru kira satu. Kemudian kita ulang lagi dengan basuh lagi tangan, dan kemudian kita letakkan ubun-ubun kepala kita, tolak lagi sampai ke belakang. Dan jadi maknanya kita meratakan dia seluruh kepala kita. Itulah yang paling afdal, kerana itulah yang dilakukan oleh Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi kalaulah sekiranya ada orang memakai serban, macam saya sekarang ni pakai serban. Macam mana ustaz, saya nak buka serban ke? Leceh ya. Jadi kalau sekiranya dia nak buka serban dia hanya sapukan sebahagian rambut dia, dah sah dah ni 3 helai rambut, tapi dia dapatkan sunat dengan sapu atas serban dia sampai ke belakang dan tolak balik ke depan. Macam tu boleh ke? Boleh. Sebab itu memang ada disebutkan oleh para alim-alim ulama bagi orang yang memakai serban dan tak mau membukakan serbannya. Macam tu juga kaum ibu. Kalau kaum ibu dia pakai telekung, dia sapukan rambut dia sikit ke atas kepala dia, kemudian dia jalankan seterusnya tangan dia sampai di atas telekung dia ke belakang, dan tolak balik ke depan. Dia akan dapat juga pahala sunat itu. Sunatlah kita menyapu seluruh kepala. Itu dalam mazhab Syafi'i kita rahimahullah ta'ala. Mazhab Imam Malik dan Imam Ahmad, dia wajib sapu seluruh kepala. Wajib. Mazhab Hanafi, dia wajib basuh seperempat kepala. Seperempat kepala. Jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, ya, dalam kita menyapu kepala. Yang bagusnya kita sapulah seluruh kepala. Jadi dengan itu kita keluar daripada khilaf alim-alim ulama. Dan yang keenamnya, sunat kita mencuci 2 telinga kita. 2 telinga kita tu bagaimana kita nak sapu? Iaitu kita masukkan jari telunjuk kita ke dalam,
dan kemudian kita jalankan kat liku-liku telinga kita, dan kemudian ibu jari kita di belakang daripada telinga kita untuk menolakkan daripada bawah naik ke atas. Yang jari telunjuk kita jalankan kat liku-likunya. Ini adalah sunat, ya. Dan ini pun baik. Dan mencuci telinga itu dia adalah bahagian tersendiri, bukan dia daripada air yang dibasuh kepala. Jadi apabila kita mencuci tangan, kita berkomor-komor masuk dalam hidung, lepas tu cuci muka, ini wajib. Kemudian lepas tu mencuci tangan sampai ke siku, ni wajib. Kemudian lepas tu sapu kepala, ini wajib. Kemudian lepas cuci kepala, kita cuci telinga pula, basuhkan jari kita, kemudian masukkan air, masukkan jari ke telinga dan kita cucikan dia. Jadi cuci telinga ni kedudukan dia selepas daripada mencuci kepala atau menyapu kepala. Dan begitulah bagi orang yang mencuci muka, yang sebagaimana saya dah sebutkan, kalau dia berjanggut tebal, sunat dia mencelah-celahkan jari dia di janggut yang tebal itu. Dan hendaklah dia disunatkan dia menggosokkan antara jari-jari itu, ya, maupun jari-jari tangan ataupun jari-jari kaki waktu membasuh kaki. Melainkan kalau jari itu rapat, seperti saya dah sebutkan tadi, kalau jari kaki itu rapat, wajib dia mencelahkan dia dengan anak jari di tangan kiri supaya air masuk di antara celah-celah jari itu. Dan demikianlah kita disunatkan setiap perbuatan kita, kalau kita mempunyai dua anggota, disunatkan dahulukan yang kanan. Jadi kalau sekiranya tangan ada kanan kiri, kita dahulukan yang kanan. Begitu juga kaki, kita ada kanan kiri, kita dahulukan yang kanan. Ada pun membasuh telinga dan juga kita katakan dia tidaklah dituntut, ya. Tidaklah dituntut untuk mendahulukan yang kanan, sebab telinga ni hanya benda kecil, ya. Begitu juga dua tapak tangan, kita tak dituntut, ya, untuk nak dulukan yang kanan. Tapi kalau sekiranya dibuat, itu lebih baik, ya. Kalau dibuat yang kanan dulu pada kiri, itu lebih baik. Tapi tidak dituntut. Dan yang ke-10 daripada sunat dalam berwuduk, diulangkan setiap basuhan tu 3 kali. Setiap basuhan, cuci muka, cuci tangan, cuci kepala, cuci kaki, semuanya diulangkan 3 kali. Tetapi yang wajib hanya sekali. Andai kata kalau kita di tempatnya susah dapat air, kita nak jimat air, kita basuh sekali. Tapi harus pula 2 kali, harus. Tapi kalaulah sekira air itu mencukupi, biarlah 3 kali. Kalau air tak cukup, cukuplah sekali. Itu tengok pada keadaan tempat dan masanya. Dan begitu juga sunat berturut-turut. Makna berturut-turut, lepas satu anggota ke satu anggota. Lepas cuci muka, cuci tangan. Lepas cuci tangan, sapu kepala. Jangan dipisahkan. Tetapi kalau terpisah, seperti contoh yang telah saya bawa tadi, kita tengah wuduk, ada telefon pula, Allah, ini telefon daripada luar negeri pula, nak kena sambut. Cepat-cepat kita sambut, cepat-cepat kita cakap. Lepas tu kita nak sambung balik, boleh. Tengok kalau anggota terakhir yang kita basuh tadi dah kering, tak boleh sambung. Ulang balik daripada awal. Kalau anggota terakhir kita basuh masih lagi basah-basah, boleh kita sambung saja. Jadi itulah dia tuan-tuan, sunatnya mualat, maknanya berturut-turut. Itu sunatnya. Dan demikianlah dia tuan-tuan dan puan-puan, sunatnya kita dalam masa berwuduk itu, kita melebihkan basuh muka dan tangan dan kaki. Ini semua telah saya sebutkan semalam, kerana dengan dia melakukan membasuh muka dan tangan dan kaki, maka dengan itu dia mendapatkan cahaya yang lebih di hari akhirat. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, yang arti maksudnya, umat aku dibangkitkan di yaumul qiyamah ghurram muhajjalin min atharil wudu. Makna bercahaya-cahaya muka dia, bercahaya-cahaya tangan dan kaki dia daripada bekas wuduk. Maka berkata Abu Hurairah radhiyallahu an yang meriwayatkan hadis ini, andai kata kalau sekiranya kita boleh melebihkan basuhan itu, lebihkanlah. Jadi kalau kita basuh muka, lebihkan sampai ke setengah kepala, sampai ke cover kita yang telinga semua, sampai bawah dagu. Kalau tangan tu basuh lebih sampai ke setengah lengan kita. Kalau kaki, kita lebihkan sampai setengah betis. Sebab semua tempat yang dibasuh dengan dalam wuduk akan nanti bercahaya di hari akhirat. Ini khas, istimewa untuk umat Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Jadi orang boleh kenal apabila di hari yaumul qiyamah, bercahaya-cahaya lah orang-orang ni. Bercahaya kaki tangan dia.
Ya, ini kenapa? Inilah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat lain tak dapat kelebihan itu. Kenapa? Kerana Rasulullah adalah kekasih Allah yang sangat dicintai oleh Allah Taala. Alhamdulillah. Dan sunat kita dalam masa kita berwuduk, kita menghadap ke arah kiblat. Jadi kalau bolehlah ya, bila kita nak berwuduk, kalau kat masjid kita cari mana arah menghadap kiblat, itu sunat. Tapi kalau kita tempat yang wuduknya sudah memang tak menghadap arah kiblat, maka di sini tak apalah ya. Jadi macam itulah dia para jemaah sekalian. Kita sunat berwuduk itu kita menghadap ke arah kiblat. Apa pun kita buat, apa yang dinamakan ibadat, memang afdalnya kita menghadap ke arah kiblat. Itu memang seafdalnya. Dan selepas kita berwuduk, maka kita pun membacalah doa wuduk ya. Alhamdulillah sayang. Okey. Jadi kita bacalah doa wuduk. Doa wuduk, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadikas salihin. Kita mengaku tiada Tuhan yang kesembah melainkan Allah, yang esa, yang tak ada sekutu baginya, dan aku menyaksikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hamba dan rasulnya. Ya Allah, jadikanlah aku daripada orang yang bertaubat, jadikanlah aku daripada orang yang mensucikan diri, dan jadikanlah aku daripada hamba-Mu yang salihin. Masya Allah. Dan sunat kita dalam berwuduk itu keadaan kita menutup aurat. Jadi kalau kita seorang diri dalam bilik air pun sunat dalam keadaan tutup aurat. Tapi kalau kita seorang diri dalam bilik air, maaf kata kita tak tutup aurat, kita dalam keadaan telanjang. Boleh ke ustaz sah ke wuduknya? Maka wuduknya sah ya. Tidak ada dalil yang mengatakan haram. Cuma dia menyalahi afdal. Mana tu tak afdal lah. Tapi kalau sekiranya dia tutup aurat, lebih afdal. Jadi itu tengok pada orang yang berwuduk ya. Kalau dapat dia berwuduk dengan tutup aurat, itulah yang terpaling baik. Tapi kalau tidaklah mengatakan batal wuduk dia atau rosak. Tak ada. Baiklah tuan-tuan, jadi itulah 15 perkara yang telah kita sebutkan daripada perkara yang sunat dalam masa kita berwuduk. Dan apakah dia perkara yang membatalkan wuduk? Jadi perkara yang membatalkan wuduk itu, yang pertama sekali ialah kalau keluar sesuatu daripada dua jalan. Iaitu dua jalan, dua kemaluan. Kemaluan depan dengan kemaluan belakang. Sesuatu yang biasa atau yang tak biasa. Yang biasa seperti kalau kita kata buang air besar, buang air kecil, buang angin, itu semua batal. Ya. Yang tak biasa kalau keluar ke kepala cacing. Cacing keluar tengok alam besar sangat, dia masuk balik, batal. Ustaz, cacing pun cacing lah. Ataupun batu, keluar batu. Dia buang air kecil, keluar batu. Batu pun batu lah, tetap batal. Ataupun darah, itu orang perempuan ya. Darah, atau orang lelaki berdarah dia. Jadi semua tu apa saja yang keluar daripada dua jalan itu, maka dia membatalkan akan wuduk kita. Tetapi di sini jangan kita termasuk dalam golongan orang was-was. Nabi sallallahu alaihi wasallam pun berpesan, jangan kamu keluar daripada masjid sehingga kamu dengar atau cium baunya. Ini perkara tertimbul kerana ada orang dia was-was. Dia terasa macam saya terkentut lah. Maka dia keluar pergi ambil wuduk. Masuk lagi dalam, kentut lagi, keluar lagi. Jadi bila nak habis ni? Tak habis-habis. Jadi orang seperti ini Nabi pesan, jangan kamu keluar pada masjid, maknanya teruskan semayang kamu sehingga kamu dengar suaranya atau kamu cium bau dia. Kamu dengar tak bunyi kentut? Tak dengar. Ada cium tak bau busuk? Tak ada bau. Jadi tak ada kentut lah. Habis ustaz ada macam kentut. Macam aja. Macam misal kita mahu kata, macam terbuka dia punya bontot dia. Terbuka dia punya dubur dia. Itu bukan kentut. Itu kadang-kadang permainan syaitan. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan ya. Jangan kita ikutkan sangat ya. Kalau tidak kita jadi orang yang was-was. Sebab tu Allah Ta'ala ajar kepada kita supaya baca surah Qul a'udzu birabbin nas. Min syarril waswasil khannas. Daripada kejahatannya syaitan yang bernama khannas. Syaitan bernama khannas ni kerja dia apa? Untuk mewaswaskan orang yang berwuduk ataupun yang salat sebagainya. Nanti dia angkat takbir Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. 10 kali angkat takbir pun tak masuk-masuk juga. Apa yang susah sangat nak masuk angkat takbir tu?
Dia niatlah, aku salat fardu zuhur. Allah, aku salat fardu zuhur. Dah, selesai. Nanti kita bab salat, nanti kita akan bicarakan tu lebih jelas lagi. Yang kedua, yang membatalkan wuduk ialah tidur dengan keadaan punggung tidak tetap. Punggung tak tetap. Tidur nyenyak yang punggung tidak tetap. Macam mana punggung tidak tetap? Punggung yang tetap ialah maknanya yang dia duduk. Dia duduk, jadi badan dia rest di atas punggung dia. Yang mana dengan dia duduk di atas punggung tu yang tetap tak bergoyang, maka maaf kata lubang dubur dia tertutup. Jadi tak boleh keluar angin. Kalau tak nak tahu boleh keluar angin, tak boleh keluar angin, tuan-tuan, puan-puan bila nak terkentut, duduk. Duduk bersila lah. Duduk bersila. Punggung tertutup, kemudian boleh keluar. Tak boleh keluar. Sebab apa? Pintu pagar tutup. Dia tak buka pintu pagar dia. Nampak? Jadi kalau sekiranya punggung tak tetap tu macam mana? Dia menongging, atau dia bersandar, ataupun misal kata dia baring. Ini semua ni punggung dia tak tetap. Jadi pressure pada punggung kepada lubang dubur dia tak ada. Jadi dengan sebab itu dia mungkin dalam keadaan dia tidur, keluar angin. Ataupun, maaflah terkentut ya. Jadi dia tak tahu. Jadi sebab itulah dihukum batal. Tapi ini masalah ini kalau dia tidur yang nyenyak. Tidur yang tak sedar sama sekali. Dunia kiamat pun tak sedar. Itulah namanya tidur. Tapi kalau tidur yang tidak nyenyak. Dia ada beza. Kalau tidur yang nyenyak, maknanya betul-betul dia tidur flat. Macam mana tidur yang nyenyak tu Ustaz? Tidur yang dia tak dengar apa suara pun. Orang cakap pun dia tak dengar juga. Dia sudah masuk dalam alam lain pula. Jadi itu nama tidurnya nyenyak. Syaratnya tidur nyenyak ini, kalau nak dia tidak batal, ialah dengan duduk punggungnya tetap. Tapi kalau dia duduk berbaring, bersandar, ya, maka di situ punggung dia tak tetap. Maka kalau dia kentut pun dia tak tahu, maka itu batal. Tapi kalau dia tidak tidur nyenyak, dia tak tidur nyenyak, dia baring saja Ustaz. Dia bersandar kat tembok. Mengantuklah, penatlah. Tapi dia dengar orang bercakap, orang berbual cakap. Tapi dia tak faham orang cakap. Itu tidak dikira nyenyak. Kenapa? Kerana dia masih lagi sedar, tapi sedarnya itu mungkin 5%, 10%. Sebagai bukti dia sedar, bila dia nak kentut, dia terjaga. Dia tahu nak kentut tu. Sebab tu di situ, dia tahan pula kentut dia. Itu maaf tuan-tuan ya. Ni kita cakap ni nampak macam seluruh sikit. Tapi itulah kita ni hukum fikir ni tuan-tuan. Nak sembunyi-sembunyi tak boleh. Kena cakap terus terang. Kalau sembunyi-sembunyi nanti tak sampai pahaman orang. Jadi macam itulah alim-alim ulama kita membahaskan dalam masalah perkara-perkara tentang wuduk dan sebagainya. Dan yang ketiga yang membatalkan wuduk ialah hilang akal. Dengan sebab gila atau macam hilang akal seperti orang yang sakit atau mabuk atau pitam atau gila babi. Ini semua membatalkan wuduk. Ya, na'udzubillah min zalik. Dia jadi gila babi ke, atau hilang akal, dia pengsan ke, ya. Jadi itu semua termasuk dalam hukum hilang akal dan itu membatalkan wuduknya. Tidur dia tidak hilang akal. Dia cuma akal relax. Akal dia tengah berehat. Itu bezanya tidur dengan orang yang gila. Yang keempat daripada perkara yang membatalkan wuduk ialah bersentuh kulit lelaki dengan kulit wanita tanpa beralas, tanpa berlapik, iaitu wanita yang bukan mahramnya. Yang ini wanita yang boleh dikahwini oleh lelaki tersebut. Jadi yang dia langgar ialah wanita yang halal nikah dengan dia. Walaupun pada masa itu belum halal. Seperti wanita kafir. Wanita kafir kita tak boleh kahwin dia. Tapi kalau di masa Islam boleh kahwin tak? Boleh. Maka batal wuduk kita bila sentuh kulit dia. Begitu juga adik ipar, kakak ipar. Adik ipar, kakak ipar boleh kahwin? Tak boleh. Tapi kalau kita ceraikan isteri kita atau isteri kita meninggal dunia, kita boleh kahwin dengan kakak ipar atau adik ipar. Maka batal wuduk kita dengan menyentuh kulit dia. Dan di sini apabila kita kata menyentuh kulit, ialah namanya kulit. Tak masuk dalam hukum kulit ialah rambut. Jadi kalau terpegang rambut dia, tak batal kita. Kalau terpegang gigi dia, tersentuh gigi dia, tak batal kita punya wuduk kita. Tersentuh kuku dia, tak batal wuduk kita. Yang namakan batal ialah kulit. Kenapa Ustaz kulit pula jadi batal? Yang lain tak batal. Sebab kulit ini, di bawah kulit kita, ada urat saraf.
Urat saraf ini dia ada dia sense dia punya rasa dia. Apabila tersentuh, dia ada current dia. Kalau tersentuh rambut, dia tak ada current. Kalau tersentuh gigi, tak ada current. Tersentuh kuku, tak ada current. Tapi kalau tersentuh kulit, dia ada current. Current itu ikutlah ya, kalau orang yang dah berumur tu, current dia mungkin 1%, 2%. Kalau orang muda mungkin 50%, 60%. Itu masing-masing lah. Pokoknya di situ ada punya sense dia. Ustaz, saya tak ada apa-apa pun, pegang perempuan pun tak rasa apa-apa. Itu something wrong tu. Itu kena check juga. Maaf tuan-tuan ya. Bagaimana Allah Ta'ala dah jadikan lelaki wanita ni dia ada perasaan. Jadi kalau ada orang tak ada perasaan, entah ada masalah dia tu ya. Maaf tuan-tuan dan puan-puan. Jadi itulah dinamakannya bersentuh kulit lelaki dan perempuan yang halal nikah tanpa berlapik, itu membatalkan wuduk. Itulah dalam mazhab Imam Syafi'i kita rahimahullah ta'ala. Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Jadi yang tak batal wuduk siapa? Ibu mertua kita tak batal ya. Menantu kita itu tak batal ya. Jadi mereka yang anak isteri kita, adik-beradik kita tak batal. Anak-anak saudara kita, datuk nenek kita tak batal ya. Tapi selain daripada itu namanya batal ya. Itu kita kena jagalah. Jadi kadang-kadang kita ni orang Melayu kita, bila pergi ziarah adik-beradik kita, pakcik-makcik kita, maaflah kita ni dah terbiasa ya. Bila ziarah pakcik kita, isteri pakcik tu bukan mahram kita. Isteri pakcik tu batal wuduk dengan kita. Kita pun salam, Ustaz, makcik saya. Makcik awak ke isteri pakcik? Sebenarnya nama yang betul isteri pakcik, bukannya makcik kita. Makcik itu maknanya orang yang ada talian darah dengan kita, sebelah mak atau sebelah papa. Tapi ini hanya talian perkahwinan, bapa saudara kita punya isteri. Jadi itu bukan mak saudara kita, tetapi ialah isteri pak saudara kita. Jadi itu batal wuduk. Habis kalau dah batal wuduk, Ustaz, boleh tak kita salam? Tak boleh lah. Awak budak-budak tak apalah. Masa dulu kecil-kecil pergi ziarah pakcik, kita salam lah. Mak kita kata isteri pada pakcik kita. Tak apalah, awak belum balik. Tapi kalau dah balik, tak boleh. Jadi kalau anak-anak budak-budak kecil datang rumah kita, yang belum balik, nak salam kita. Ini budak perempuan nak salam saya, boleh tak? Kalau dia belum balik, hukumnya ada dua. Kalaulah dia punya paras muka dia, tubuh badan dah besar dan menyentuh kita, menaikkan nafsu, tak boleh. Itu ada dia punya hukum dia. Tapi kalau sekiranya tak ada apa-apa, tak ada apa, pasal budak lagi, tak adalah menaikkan nafsu kita, maka itu boleh sebab dia belum balik. Tapi kalau sudah balik, tak boleh kita sentuh dia kerana itu bukanlah mahram kita ya. Dan yang kelima daripada perkara yang membatalkan wuduk ialah menyentuh kemaluan dengan tapak tangan. Menyentuh kemaluan dengan tapak tangan. Maupun kemaluan depan atau kemaluan belakang, maupun kemaluan sendiri ataupun yang lain. Maknanya ini membatalkan wuduk. Jadi yang dinamakan menyentuh kemaluan dengan tapak tangan tu, apakah yang dinamakan tapak tangan? Tapak tangan tu apabila dua tangan kita itu kita temukan dia, yang mana bertemu ini, itulah namanya tapak tangan. Jadi yang tak bertemu, tidak nama tapak tangan. Seperti belakang tapak tangan. Ini bukan tapak tangan, ini belakang tapak tangan. Jadi kalau ada orang maaf kata dia nak bersihkan baby dia, dia pakai hanya belakang tapak tangan, tak batal wuduk dia. Dan demikian juga yang dinamakan bukan tapak tangan, ialah yang di antara jari-jari. Jadi antara jari-jari ini, lereng-lereng jari ini bukannya tapak tangan sebab dia tak bertemu. Jadi sini, kalau misal kata ada budak dia pergi kencing, dia peganglah maaf kata kemaluan dia tu dengan antara dua jari. Batal wuduk ke tidak? Batal ke tidak? Dia kencing maaf kata dia letak kemaluan dia antara dua jari. Jawapannya, ada orang kata batal. Tak batal. Ustaz, tak batal? Batal. Kenapa batal? Sebab dia kencing. Nampak? Sebab dia kencing. Tapi letak kemaluan antara dua jari tak batal lah. Tapi pasal dia kencing, kencing tu batal lah. Ini ustaz ni pun pandai juga. Yalah, sekali-sekala lah. Sikit-sikit je. Ya? Jangan banyak sangat pun tak boleh. Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Menyentuh kemaluan. Dan maaf kata, apa tu yang nama kemaluan? Kalaulah sekiranya kemaluan lelaki, ialah zakarnya. Maaf ya.
Ada pun tempat keluar, tempat kita katakan, maaf kata, di kelengkang dia ataupun dua biji dia itu bukan kemaluan. Ini saya cakap terus terang kerana nak bagi tahu, jangan salah faham, ya. Begitulah pula pada kaum wanita, hanya bibirnya saja tempat kemaluannya. Adapun sebelah kanan kiri dia tidak nama kemaluan. Jadi itu semua tidak membatalkan. Maaf banyak, ya. Ini saya cakap pun terpaksa juga cakap, ya. Adapun kemaluan belakang ialah kemaluan yang dikeliling dubur kita sahaja, ya, yang kulitnya berlainan daripada kulit punggung kita. Itulah namanya kemaluan. Yang lebih pada itu bukan nama kemaluan. Maaf banyak tuan-tuan, ya. Dan yang keenam, ialah yang membatalkan ialah memegang atau menyentuh lubang dubur manusia sekalipun hak sendirinya. Itu samalah tadi, ya. Yang kelima, yang keenam tu sama, ya. Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, perkara-perkara yang membatalkan wuduk kita. Kita ingatkan sekali lagi, apa dia? Pertama, keluar sesuatu daripada dua jalan. Dua jalan tu kemaluan depan, kemaluan belakang. Keduanya, tidur nyenyak dengan punggung tidak tetap. Dia dua syarat. Tidur nyenyak, punggung tidak tetap. Yang ketiga ialah kita hilang akal atau gila, ya, pitam, ya. Yang keempat ialah bersentuh kulit lelaki dengan kulit wanita yang halal nikah, ya, yang halal nikah. Jadi tak termasuk daripada sentuhan itu ialah rambut, gigi atau kuku, itu tak termasuk. Dan yang kelimanya ialah menyentuh kemaluan. Kemaluan yang kita sentuh tu dengan tapak tangan. Jadi yang namakan kemaluan tu kemaluan lelaki atau wanita yang depan atau belakang dengan tapak tangan. Kalau belakang tapak tangan atau antara jari-jari, maka itu bukan tapak tangan dan itu tidak membatalkan. Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan, 5 perkara yang membatalkan wuduk apabila kita lakukannya. Wuduk kita wajib kita ambil kembali untuk kita dirikan solat. Allahu alam. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan dalam bab wuduk. Kita sambung lagi pengajian kita insya-Allah pada esok petang jam 5.30 petang insya-Allah. Mudah-mudahan sedikit muzakarah kita pada petang ini dapat memberi manfaat untuk kita semua. Maaf sajalah dalam payang-payang saya ada tersilap kata, terkasar bahasa, tersinggung perasaan. Mana yang benar semua daripada Allah, yang salah silap pada kelemahan saya sendiri. Maka dengan itu tuan-tuan dan puan-puan, ya, maka di sini ada satu soalan. Apakah bapa mertua tiri batal? Bapa mertua tiri, maka hukumnya batal, ya. Sebab bapa mertua tiri, dia bukan bapa mertua kita sendiri. Dia bapa mertua tiri, ya. Jadi ini batal, ya. Ini pada pendapat sebagai ulama dalam mazhab Syafi'i kita. Wallahu a'lam. Jadi dengan itu saya minta maaf banyak-banyak. Kalau ada apa-apa kesilapan dan apa-apa soalan, tuan-tuan boleh ajukan dalam mesej dalam saya punya FB. InsyaAllah yang mana mampu saya jawab, yang tak mampu wallahu alam saja. Jadi dengan itu sama-sama kita akhiri. Ada lagi soalannya? Duduk punggung tetap tapi berdengkur. Walaupun berdengkur, ya. Pokoknya dia tidur, dia kena 2 syarat tu mesti ada sama-sama. Pertama, syaratnya tidur nyenyak. Keduanya punggung tetap. Jadi kalau salah satu hilang, tidak batal. Umpama dia tidur, dia berdengkur. Memang nyenyak betul lah Ustaz. Tetapi dia punggung dia tetap juga tak bergerak. Maka di sini tetap wuduknya tidak batal. Ini pernah berlaku pada zaman Nabi SAW. Suatu masa Nabi datang semayang Isyak lambat. Jadi sahabat-sahabat semua dah tunggu dah Nabi dalam masjid. Sampai tertidur. Dan ada sampai berdengkur pun ada. Bila Nabi datang masuk, terus Nabi suruh semayang. Tak ada lagi Nabi suruh ambil wuduk. Jadi sini ulama mengambil keputusan, kalau tidur, walaupun berdengkur pun, tetapi punggung tetap tak bergerak, maka dia punya wuduk dia tetap sah dan dia boleh teruskan semayang dia. Allahu alam. Sepupu batal wuduk, ya. Kalau kita sentuh sepupu tu harus boleh nikah, ya. Seperti mana Sayyidina Ali radhiyallahu an, ya, dia bernikah dengan anak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali dengan Nabi adalah sepupu dan kemudian anak Nabi adalah anak saudara sepupu. Jadi dia bernikah. Jadi memang sepupu batal wuduk, ya. Cousin batal wuduk. Bapa dengan mak atau bapa adik-beradik, anak-anaknya boleh menikah kahwin antara satu sama lain.
Begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Maaf saja. Dengan itu saya akhiri dengan sama-sama kita baca istighfar, mohon ampun daripada Allah SWT. Astaghfirullahalazim. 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 Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.